Assalamualaikum guys, saya Riza dari Rebel Auto. Hari ini kita ada kereta Audi F4. Okey, so sekarang ni kereta dah sampai. So sekarang ni kita check kereta ni punya body roll. Okey, bila kita tengok dekat dia punya body roll tadi, memang agak kuat dia punya body roll. To get more detail, kita akan buka absorber dia. Kita akan check condition absorber pula macam mana. Okey guys, stay tuned. Okay guys, absorber Audi F4 dah buka. So sekarang ni kita nak check condition absorber ni dengan menggunakan tester kit kami. So kita nak check kereta ni punya compression dan rebound. Okay, kita tengok dia punya compression. Tolakan mengejut dia terlalu laju. Okay, dari situ kita tahu yang absorber ni dah out. Okay, to get more information, kita check dia punya rebound pula. Okey, dia punya rebound dah jam. Tak naik langsung. Alright. So sekarang ni kita nak buka absorber ni daripada tester kit, kita akan bawa ke our production untuk setting 40% stiffer. Okey guys, stay tuned. So guys, as you guys can see, depan anda sekarang ni adalah absorber yang kita baru je bawa keluar daripada production and kita dah settle stiffkan absorber ni. Now, dengan menggunakan balas 20 kilo, kita kena check dulu compression macam mana. Let's go. So, untuk compression dia tadi korang nampak tak? Better kan daripada mula-mula kita check pagi tadi. Now, kita tengok rebound dia macam mana pula, okay? So untuk rebound dia pun korang nampak dah start cantik, slow, smooth, better juga daripada mula-mula kita check pagi tadi. So kita akan install balik absorber ni dekat kereta and then Ana nak tunjuk dekat korang body roll after kita dah rebuild absorber ni. Korang kena tunggu, okay? Okay guys, Audi F4 dekat sebelah Ana ni, kita dah settle semua masalah kereta ni, which is kita dah buat absorber dia, kita dah buat string alignment. The best part is kita dah siap cuci dapur kereta ni. Right now Ana nak share dengan you guys body roll kereta ni after kita dah rebuild absorber dia. Let's go! So korang nampak tak tadi body roll kereta ni macam mana? Better kan daripada mula-mula kita check pagi tadi. If kereta you guys ada masalah yang sama macam Audi F4 dekat belakang Ana ni, you guys boleh bawa kereta you guys ke Rebel Auto ataupun you guys boleh book slot you guys dekat Facebook Rebel Auto. Jangan lupa like and subscribe my YouTube channel untuk tengok kereta apa yang datang ke Rebel Auto setiap hari. Then don't forget to whack the corner. See you in next video. Bye bye.